Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul ataupun bersiaran lagi di pagi yang penuh barakah ini. Jadi insya-Allah sama-sama kita akan teruskan bacaan daripada juzuk yang pertama surah Al-Baqarah. Kita sambung bacaan yang semalam pada muka surat yang ke-6 ayat yang ke-30. Jadi tuan-tuan dan puan-puan bolehlah buka Al-Quran, sama-sama kita membaca Al-Quran.
InsyaAllah begitulah rutin kita setiap pagi. Kita akan mulakan hari kita dengan bacaan Al-Quran bersama. InsyaAllah biarpun bukanlah dengan jumlah yang banyak, hanya 3 ataupun 4 muka surat, tapi kita cuba sedaya upaya untuk kita berterusan ataupun istiqamah baca Al-Quran setiap pagi. Seperti mana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah Ta'ala adwamuha wa in qalla. Allah Subhanahu wa taala, amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, amalan yang berterusan walaupun sedikit. Jadi moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kita nikmat iman dan juga nikmat istiqamah dalam apa jua kebaikan ataupun amalan yang kita buat dalam kehidupan seharian kita, insya-Allah. Jadi insya-Allah kita akan teruskan bacaan yang mana kita berhenti semalam. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم
أنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah.
dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Masya-Allah, subhanallah, alhamdulillah. Sahabat-sahabat, tuan-puan, adik-adik, anak-anak, semua yang bersama-sama dalam mihrab Al-Quran seawal pagi tadi dengan Ustaz Ashraf Murtada. Mari kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla yang sentiasa mempermudahkan kepada kita untuk berada dalam majlis yang baik-baik, melihat yang baik, mendengar yang baik, insya-Allah. Mudah-mudahan kita menjadi kunci jalan wasilah kebaikan kepada seluruh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita mulakan tausiah pada pagi ini dalam mihrab Al-Quran dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jemput semua sahabat-sahabat ya, kita berdoa. Mudah-mudahan doa kita dimustajabkan oleh Allah Azza wa Jalla. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghafir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا كريم يا عظيم ويا غفور ويا رحيم. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat, tuan-puan, ibu ayah, adik-adik, anak-anak yang dikasihi sekalian, ya, pada siri yang kedua ini insya-Allah Ustazah akan berkongsi beberapa potongan ayat Al-Quran, sama-sama kita menghayatinya di bawah tajuknya adalah manisnya sebuah ketaatan. Jadi sebelum Ustazah menghuraikan ya tentang soal ketaatan, di mana ketaatan itu ada thamrah dia. Thamrah adalah perkataan bahasa Arab yang bermakna ada buah dia. Thamratut ta'ah, buah daripada ketaatan. Masya Allah, buahnya manis, buahnya lazat, buahnya bernilai. Ya, tapi sebelum kita membincangkan terus ya kepada thamratut ta'ah ataupun kemanisan ketaatan, mari kita menyunting ya sepotong ayat daripada kalamullah, daripada Al-Quranil Karim, iaitu ayat dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-14. Pada pagi ini, sahabat-sahabat semua, kita akan kongsikan surah Al-Hujurat ayat yang ke-14 dan surah At-Taubah ayat yang ke-71. Surah Al-Hujurat ayat ke-14 dan surah At-Taubah ayat yang ke-71. Baik, Ustazah bacakan dahulu surah Al-Hujurat ayat yang ke-14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalatil a'rabu amanna قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا Inna Allah ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Maksudnya ialah orang-orang Arab Badui berkata, kami telah beriman. Katakanlah kepada mereka, kamu belum beriman. Tetapi katakanlah kami telah tunduk kepada Islam kerana iman belum masuk ke dalam hatimu. Dan jika kamu taat kepada Allah dan kepada Rasulnya, dia, yakni Allah, tidak akan mengurangi sedikit pun pahala amalmu. Sadaqallahul azim. Sebelum tu, sungguh Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sebenarnya sahabat-sahabat sekalian, ya, pada ayat ini adalah ayat yang kalau kita tengok dari segi sebab turunnya terkait dengan sekelompok golongan orang daripada Bani Asad bin Khuzaimah, ya, di mana ada golongan yang datang ke Madinah pada ketika itu berpura-pura cepat-cepat nak mengatakan kepada Nabi, ya, mengatakan kepada Nabi yang mereka ini mengucap syahadah di hadapan Nabi SAW. Sedangkan ya sahabat-sahabat sekalian, mereka tu cepat-cepat menyatakan keislaman itu kerana ada banyak tujuan-tujuan yang lain. Maknanya bukan benar-benar kerana ikhlas ya untuk beriman kepada Allah dan Rasul.
Jadi ada juga yang mengatakan pada ayat maksud apa ni, pada asbabun nuzul yang lain, ia terkait dengan penduduk Bani Asad juga, yang mana sebenarnya sahabat-sahabat sekalian ketika mana mereka mengucap syahadah, mereka ni sebenarnya terlalu bimbang dan takut kalau nanti harta mereka kah ataupun tempat tinggal mereka kah diapa-apakan. Jadi kejujuran dan keikhlasan dalam menyatakan keimanan kepada Allah dan Rasul itu belum betul-betul mereka dapati. Ini kalau kita lihat betul-betul dari segi asbabun nuzul ayat yang ke-14. Dan pada ayat yang ke-14 kita boleh baca ayat yang berbunyi wa in tuti'ullaha wa rasulah la yalidkum min a'malikum syai'a innallaha ghafurur rahim. Jika kamu taat kepada Allah dan Rasulnya, Allah tidak akan mengurangi sedikit pun pahala kebaikan untuk kamu daripada amalmu. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Okey, kita ambil dulu itu daripada surah Al-Hujurat ayat yang ke-14. Di mana kita dapati tadi pada ayat tadi ada dinyatakan di situ sekiranya kamu taat kepada Allah dan Rasul, Allah tidak akan mengurangi pahala amalmu sedikit pun. Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sekarang mari kita lihat, ada lagi ayat yang menceritakan tentang soal ketaatan kepada Allah dan Rasul. Hari ini kita dapat sempat nak ambil 2 ayat saja sahabat-sahabat. Nanti kita kaji sendiri, kita tengok lagi ayat-ayat mana lagi yang Allah menyebut soal ketaatan. Dan kita sama-sama bergurulah, carilah. Ustazah ni hanya maknanya mengambil sedikit masa yang ada sahabat-sahabat, tak mungkin dapat menyempurnakan pengajian ini dengan sebaik-baiknya. Jadi nak bercakap soal ketaatan, terlalu banyak ayat yang menyebut tentang ketaatan. Pada masa yang agak terbatas, saya dapat ambil 2 daripada ayat-ayat Al-Quran yang ada. Jadi kalau kita melihat pada ayat yang ke-71 daripada surah At-Taubah. Okey, Ustazah bacakan A'udzu billahi minasyaitonir rajim. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Dan orang-orang yang beriman, baik laki-laki maupun perempuan, sebahagian mereka menjadi penolong pada sebahagian yang lain. Mereka menyuruh berbuat yang ma'ruf, mereka mencegah daripada yang mungkar, melaksanakan salat, menunaikan zakat, wa yuti'unallaha wa rasulah, dan mereka itu taat kepada Allah dan Rasulnya. Mereka itulah sayarhamuhumullah, golongan yang akan diberikan rahmat oleh Allah. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Jadi ini ada 2 ayat yang dapat kita petik pada pagi ini sahabat-sahabat sekalian. Yang pada ayat yang telah Ustazah bacakan tadi, di sana ada menyebut tentang golongan. Golongan orang-orang mukmin. Allah berikan balasan kepada mereka pada hari akhirat daripada balasan yang penuh dengan kenikmatan. Pada ayat yang selanjutnya Allah sebut, dan kita dapati di antara ciri-ciri orang yang benar-benar beriman kepada Allah adalah golongan yang taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, insya-Allah mari kita sama-sama mendalami persoalan tentang sebuah ketaatan. Sahabat-sahabat sekalian, mungkin kita rasa perbincangan tentang taat tu macam benda yang biasa sahaja. Kalaupun tuan-puan tak rasa demikian, mungkin Ustazah satu ketika dulu, kalau tajuk katalah tiba-tiba dipanggil syarahan ke ataupun dipanggil ceramah masa sekolah-sekolah dululah kan kalau ada ceramah, apa tajuk ceramahnya? Tajuknya taat. Taat pada Allah contohnya kan, maka kita akan rasa macam biasa sangat tajuk tu.
Ya, tajuk taat ni biasa sungguhlah. Ya, mungkin kalau kita kata, ini ustazah dulu sahabat-sahabat mungkin masa sekolah, kalau tajuk dia apa? Tanya kat ustaz contohnya kan, tanya dekat ustaz sekolah tu. Tajuknya apa ustaz? Tajuknya taat pada Allah. Kita rasa tu macam tajuk yang biasa sahabat-sahabat. Ya, kita rasa tu macam tajuk yang tak ada nilai, macam tak ada nilai wow factor, tak adalah. Itu yang ustazah rasa dulu-dululah, ya. Nak banding dengan tajuk-tajuk yang lebih bombastik kan. Tapi subhanallah sahabat-sahabat sekalian, semakin kita melalui sebuah kehidupan, ya, tiba-tiba tak tahu kenapa perkataan taat menjadi satu perkataan keramat dalam hidup ini sahabat-sahabat. Ya, tiba-tiba ya Allah subhanallah, perkataan taat ni terlalu besar, terlalu hebat maknanya. Perkataan taat ni kena diperhalusi, ya, kena menjadi satu apa ni kita kata satu rukun ataupun satu perkara yang kita kena muhasabah soal ketaatan. Dan Allah menjadikan perjalanan hidup kita, apa yang kita lihat, yang kita dengar, yang kita lalui dalam hidup, sama ada sukanya, sama ada dukanya, sebagai satu ibrah, sebagai satu iktibar untuk kita faham perkataan taat dengan lebih baik. Bukan saja secara teori sahabat-sahabat sekalian, tapi kita menjiwai dan menghayati apakah sebenarnya makna ketaatan ini. Kenapa dalam Al-Quran ada banyak ayat yang menyebut tentang ketaatan pada Allah dan Rasul. Begitu juga hadis Nabi SAW menyebut soal ketaatan kepada Allah, ketaatan kepada Rasulullah SAW. Semakin lama sahabat-sahabat sekalian, kita semakin boleh menjiwainya insya-Allah. Bahkan ketika mana kita membaca ayat-ayat Al-Quran yang berbicara tentang ketaatan, Masya Allah, terasa tercucuk-cucuk dalam hati kita ni. Kenapa? Sebab kita mengambil ibrah daripada segala perjalanan kehidupan, daripada sedikit ilmu yang Allah titipkan untuk kita memahami makna ketaatan yang sebenar-benarnya, sahabat-sahabat sekalian. Baik, mari Ustazah permudahkan perbincangan kita pada pagi ini, ya, dengan membawa sahabat-sahabat, khususnya kita ambil dululah pada ibu-ibu, ya, dan ayah-ayah yang bersama-sama pada hari ini, pada pagi ini, ya, untuk kita cuba litaqribi dhihni, untuk mendekatkan pemahaman kita. Cuba kita bayangkan satu situasi yang Ustazah nak perjelaskan di sini. Sahabat-sahabat sekalian, kita yang sudah jadi ibu dan ayah, ya, sudah ada anak-anak, ya, tuan-puan sekalian. Sekarang bila kita mendidik anak-anak kita, ya, daripada kecil sampai mereka dewasa, kita terasa tak bahawa perkataan taat itu terlalu berharga. Ini kita berbincangkan tentang konteks ketaatan anak-anak pada ibu bapa dulu, ya, ataupun ketaatan seorang isteri kepada suami dulu. Kita tak bicarakan lagi dalam konteks ketaatan yang lebih luas, yang lebih komprehensif, iaitu seorang hamba kepada Allah Azza wa Jalla. Ustazah bawa bertahap sahabat-sahabat. Bayangkan dulu ibu ayah sekalian, macam mana bila semakin anak kita dewasa, anak kita besar, apa sebenarnya yang menjadi nilai yang paling berharga, yang paling hebat, yang ada pada kualiti seorang anak itu. Apakah kerana dia bijaksana, pandai anak saya ustazah, ya, semua subjek dia A+ belaka, ataupun anak kita cantik, anak kita handsome, ataupun anak kita kaya, anak saya jutawan, anak saya ada banyak harta, anak saya popular, ataupun subhanallah, sebagai seorang ibu dan ayah yang Allah telah kurniakan satu pengalaman besar dalam mendidik anak-anak, apa dia? Rupa-rupanya nilai yang paling hebat, nilai yang paling Masya Allah, tak tahu nak cerita macam mana, ya sahabat-sahabat, nilai yang paling berharga yang ada pada seorang anak ketika mana menyebut tentang hubungan anak dengan ibu bapa, anak dengan mak ayah dia, maka perkataan yang paling wajar untuk kita menggambarkan nilai tersebut adalah ketaatan yang ada pada anak-anak tersebut. Bukan soal bijak dia, soal handsome dia, soal harta dia, atau soal-soal yang lain. Ya, apalah guna bijak tapi sangat payah untuk mentaati ibu dan ayah. Apalah guna handsome, pak cantik, ya, terkenal, duitnya banyak, tapi Masya Allah, subhanallah, ya, kita nasihat kita, pesanan kita, semuanya kita dapat lihat daripada hari ke hari, tak ada nilai pun pesanan dan nasihat kita. Sebab apa? Kita nampak contohnya lah anak-anak kita tak buat.
Pada waktu itu kita akan terasa apa yang hilang pada anak tu, yang kita rasa yang hilang pada anak itu adalah ketaatannya. Ketaatannya. Subhanallah tuan puan sekalian, memiliki anak-anak yang taat ini, Allahu Akbar, subhanallah, tak tahu, ia adalah satu rasa yang terlalu nyaman, senangnya hati, ya Allah. Anak yang taat, anak yang berbakti, anak yang dengar cakap. Yang kita rasa kadang-kadang bukanlah hebat sangat pun pandangan kita, anak kita lagi cerdik. Tapi boleh anak kita kata, okeylah mama, okeylah ibu. Ya, saya yakin taat pada mak, taat pada ibu ni insya-Allah ya Allah akan berkati. Tak apa, saya ikut cakap mak. Ya Allah, ya Tuhan, yang itu nak kata macam mana ya? Anak yang sampai begitu sekali, ya, husnuzan dia dengan ibu bapa dia, ketaatan dia pada ibu bapa dia. Itu dalam keadaan Ustaz cakap apa tadi? Kita punya cadangan bukanlah hebat sangat pun. Sebab kita ni walaupun namanya mak, walaupun namanya ayah, tetap manusia biasa. Ya, yang ada kelemahan, yang ada macam-macam sifat, ya, kekurangan dan sebagainya. Tapi anak kita boleh kata apa? Tak apalah mak, saya yakin ada berkatnya pada apa yang mak cakap. Saya yakin ada barakahnya dalam mentaati apa yang abah suruh, apa yang mak suruh. Masya Allah, subhanallah. Waktu tu kan ya Allah tak tahu nak cakap lah. Inilah nilai anak kita yang sebenar. Tak kira lah kalau masyarakat ke siapa ke tak tahu betapa hebatnya anak kita ni. Ya, betapa baiknya anak kita ni. Itu semua tak kisah. Yang penting kita tahu ini dia nilai sebuah ketaatan yang anak kita berikan kepada ibu ayahnya. Sama macam seorang isteri yang taat kepada suami, boleh tunduk pada suami pada perkara-perkara yang tidak melampaui batas. Ya, maknanya perkara-perkara yang benar. Dan dia boleh taat kepada suami dia. Kadang-kadang ya, maknanya kerana mengharapkan keredaan dan pandangan Allah, dia boleh tazkiyatun nafsi, membersihkan hati dia, membersihkan diri dia supaya lebih mudah untuk dia mentaati suaminya pada jalan kebaikan. Masya Allah, gambaran-gambaran ini muslimin muslimat sekalian adalah gambaran yang sangat menenangkan hati, yang sangat menenangkan jiwa. Baik. Mari kita melihat dalam konteks yang kita nak bincang ni tuan puan sekalian. Yang kita nak bincangkan adalah soal ketaatan seorang hamba kepada Allah Azza wa Jalla. Kalaulah kita kata, oh tadi saya sebagai ibu pun senang hatinya bila anak tu Bila anak tu taat kepada kita. Itu dalam keadaan kita banyak kelemahan. Kita mungkin juga cadangan kita tu ada kesilapan. Tapi cuba bayangkan sahabat-sahabat sekalian. Walillahil mathalul a'la. Ini bukan bandingan yang nak disamakan dengan Allah. Ya. Ustazah tadi semata-mata nak memberikan faham. Jadi bawa pada beberapa peringkat perbincangan. Bila kita melihat ya, dalam konteks yang kita nak bincang. Hamba Allah dengan Allah Azza wa Jalla. Allah itu maha hebat. Allah itu maha sempurna. Allah atas segala-galanya maha berkuasa. Allah maha kaya lagi maha terpuji. Allah lah yang memiliki kehidupan. Allah lah yang memiliki segala-galanya di langit dan di bumi. Seluruh khazanah di perut bumi, di langit, lapisan-lapisan langit, seluruhnya adalah milik Allah Azza wa Jalla. Kita bacalah Al-Quran sahabat-sahabat sekalian, kita akan bertemu dengan subhanallah, kehebatan, keagungan, kekuasaan Allah yang dikhabarkan, diceritakan dalam kalam Allah. Allah yang maha esa, Allah yang maha hebat, Allah yang maha agung, Allah yang maha kuasa. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tiba-tiba dengan segala keagungan, kebesaran dan kekuasaan Allah, tiba-tiba kita menjadi seorang hamba Allah yang culas untuk memberikan ketaatan kepada Allah. Culas. Banyak je kita punya alasan. Banyak saja ya kita punya kecuaian. Culas. Allah perintahkan, jagalah solat, dirikanlah solat. Nabi pun sebut antara amalan yang paling dicintai oleh Allah adalah solat pada awal waktu. Ya, ini bila Allah menyebut tentang solat. Ya, perintah supaya menunaikan solat. Allah perintahkan supaya ya jangan kamu mengumpat. Orang mengumpat ni macam makan daging saudaranya sendiri. Ini semua perintah Allah. Sama ada perintah dalam bentuk Allah suruh lakukan ataupun Allah larang kita daripada melakukannya. Semua ini adalah ketaatan yang harus kita berikan kepada Allah. Ya, dari segi kehidupan bagaimana Allah suruh kita menutup aurat. Allah suruh seorang anak hormat, jaga, berbakti kepada ibu bapa. Ya, Allah suruh menunaikan segala hak-hak Allah, hak-hak manusia. Ini perintah Allah.
Lalu sahabat-sahabat sekalian, tanya kepada diri kita, kenapa kita terlalu sukar untuk memberikan sebuah ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Padahal subhanallah tuan-puan sekalian, ya Ustazah nak kongsikan, ya muslimin dan muslimat sekalian. Apa yang akan Allah berikan kepada orang-orang, sahabat-sahabat sekalian, kepada orang-orang yang mentaati Allah. Tadi yang kita cakap dalam konteks mak ayah tadi pun, mak tu tak ada apa pun, ya. Mak ni pun makhluk, bukan khalik, ya. Mak ni makhluk. Tapi mak tu bila dia terlalu senang hati dengan anak dia, terlalu puas hati dengan ketaatan anak kepada dia, mak tu akan beria-ria memohon kepada Allah, ya, yang Maha Berkuasa, supaya apa? Ya Allah, berilah segala kebaikan kepada anak-anakku. Ya Allah, tolong ya Allah, anak ni sangat taat kepada aku. Ya, kau berilah hidayah kepada dia. Ya Allah, kau ampunkanlah dosa dia. Ya Allah, kau berilah jodoh yang terbaik pada dia. Ya Allah, kau jagalah pandangan dia, jagalah hati dia. Ini adalah lumrah, ini adalah realiti sahabat-sahabat. Bila kita berhadapan dengan anak-anak yang sangat taat dengan kita, ya Allah, tak tahulah, puas menadah tangan. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, bagilah ke anak, bagilah. Tuan-puan boleh bayangkan tak, bila ketaatan yang kita berikan kepada Allah, dan Allah memiliki segala-galanya. Segala-galanya adalah milik Allah. Ya, tak ada perantara lagi dah. Kita taat kepada Allah, Allah berikan segala kebaikan. Allah tidak kurangi sedikit pahala pun daripada amalan kita. Ya, antara lain sahabat-sahabat, Nabi SAW bersabda, Inna Allah Azza wa Jalla yaqulu li ahli jannah. Ini gambaran nak bagi tahu. Bila Allah Azza wa Jalla, ya tuan-puan sekalian, maknanya bila seseorang hamba Allah itu taat kepada Allah, ya, kemuncaknya adalah Allah akan berikan kepada hamba-hamba ini supaya masuk syurga. Allah akan berikan nikmat yang sangat besar, apa dia? Ya, akhirat besok, di alam yang kekal abadi, masuk syurga. Dan apabila seseorang itu masuk syurga, maka Allah mengatakan kepada penduduk syurga tersebut, Ya ahlal jannah. Masya Allah, subhanallah. Ya, maknanya ini gambaran yang Nabi nak tunjukkan, gambaran kenikmatan, gambaran kesenangan. Wahai ahli ta'ah, wahai orang-orang yang mentaati Allah, ya berhiburlah. Ya, maknanya bersenang lenanglah dengan berita gembira yang disebut oleh Nabi SAW ini. Ya ahlal jannah. Maknanya besok dalam syurga sahabat-sahabat, ya Allah akan bertegur sapa dengan ahli syurga. Subhanallah. Allah bertegur sapa dengan ahli syurga. Kita boleh mendengar Allah memanggil, Ya ahlal jannah. Wahai ahli-ahli syurga. Ya, nikmat ditegur, disapa oleh Allah. Satu nikmat yang tak mampu untuk kita bayangkan, sahabat-sahabat sekalian. Ya, kalau ditegur, disapa oleh orang kenamaan pun dah best dah. Ya, kalau orang baca kita, orang tag kita pun dah seronok dah. Kalau orang tu orang hebat-hebat, pembesar-pembesar, orang popular-popular, itu pun dah rasa semacam dah. Ya, kalau adalah nama kita di-quote oleh siapa-siapa, kan, di-quote oleh mufti ke apa kan, dah rasa lain dah. Subhanallah, tidak tergambar sahabat-sahabat sekalian bagaimana kita disapa oleh Allah, ditegur oleh Allah. Ya, penduduk syurga, Allah akan seru, Ya ahlal jannah, wahai penduduk-penduduk syurga. Fayaqulun, lalu penduduk syurga pun menjawab, Labbaika Rabbana wa sa'daika. Maksudnya kami memenuhi panggilanmu wahai Tuhan kami, wa sa'daika wal khairu fi yadaika, dan kebaikan seluruhnya ada di sisimu ya Allah. Itu cara, ya, seorang hamba dalam syurga besok ketika mana disapa oleh Allah, Ya ahlal jannah, wahai ahli syurga semua. Lalu mereka akan menjawab, Labbaika Rabbana wa sa'daika wal khairu fi yadaik. Ya, maknanya jawapannya adalah kami memenuhi panggilanmu wahai Tuhan kami, dan kebaikan ada di tanganmu.
Fayaqul, lalu Allah bertanya lagi dengan penduduk dalam syurga, hal raditum, kamu redha tak? Kamu puas hati tak? Allah tanya pada penduduk syurga. Fayaqulun, lalu penduduk syurga pun menjawab, wa ma lana la tarda ya Rab, wa qad a'taitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Lalu penduduk syurga pun menjawab, ya Allah, bagaimana mungkin kami tidak redha? Wahai Tuhan kami, Engkau telah memberi kami apa yang tidak Engkau berikan kepada selain kami. Lalu Allah berfirman, fayaqul, Allah bercakap lagi, berfirman lagi, bertegur sapa lagi dengan penduduk syurga, ala u'tikum afdala min dhalik. Mau tak kamu, aku bagi kamu lebih hebat lagi daripada semua ni. Tadi penduduk syurga jawab dah, bagaimana tak redha ya Allah, sedangkan kamu telah memberi kepada kami sesuatu yang kamu tak beri kepada orang lain. Tiba-tiba Allah tanya lagi, maukah kamu aku berikan kepada kamu yang lebih baik daripada semua ini? Lalu dijawab oleh penduduk syurga, fayaqulun, ya Rab, wa ayyu syai'in afdalu min zalik. Ya, lalu penduduk syurga mengatakan, wahai Tuhan kami, wa ayyu syai'in afdalu min dhalik, ada lagi ke perkara yang lebih baik daripada semua ini? Ya, yang lebih hebat daripada semua ini? Fayaqul, maka Allah berfirman, uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Allah berfirman, aku halalkan redaku untuk kalian, maka aku tidak akan pernah marah kepada kalian untuk selama-lamanya. Hadis riwayat Malik, Bukhari dan Muslim. Masya Allah, subhanallah. Pemberian terbaik yang Allah berikan, ia ada pada ayat yang terakhir yang dibacakan, yang disebut dalam hadis ini, iaitu uhillu alaikum ridwani. Pada hari ini aku menghalalkan redaan aku untuk kamu. Dan aku tidak akan pernah marah ataupun murka kepada kamu selama-lamanya. Subhanallah, sahabat-sahabat sekalian, maknanya ya, yang Allah beri itu ialah beri macam-macam nikmat dalam syurga, ya, sampai orang dalam syurga tak boleh bayang dah ada lagi ke nikmat yang lebih hebat daripada itu. Ya, dan Allah kata ada yang lebih hebat, iaitu ketika mana ya Allah menyatakan, Allah menghalalkan keredaannya kepada kita, ya, dan Allah tidak akan pernah marah kepada kita selama-lamanya. Maka hiduplah seorang hamba Allah itu, ya, dalam keredaan Tuhannya dan tidak pernah bertemu dengan kemurkaan Allah selama-lamanya. Subhanallah, tuan-puan sekalian, ini adalah buah. Ini adalah buah ketaatan hamba tersebut di dalam hidupnya. Subhanallah, sampai ke muncaknya tuan-puan sekalian, Allah berikan keampunan, Allah berikan rahmat, Allah berikan syurga. Ya, sampai ke muncaknya apa dia? Allah redha kepada kita selama-lamanya dan tidak pernah murka ataupun marah kepada kita selama-lamanya. Jadi hadis-hadis yang seperti ini, muslimin muslimat, itu kena selalu hidup dalam jiwa kita. Kita akan bertemu dengan rasa malas. Kita akan bertemu dengan kelalaian, kecuaian bila kita nak melakukan ketaatan. Ataupun kita kadang-kadang terlalu longlai, lemah dalam mujahadah. Perkara-perkara yang mungkin makruh, perkara yang haram, perkara yang syubhah. Terasa susah sangat untuk menolaknya. Terasa susah sangat untuk menjauhkan diri kita daripadanya. Tapi dengan kita mengingatkan soal thamratut ta'ah, kemanisan ketaatan kepada Allah, buah daripada ketaatan kepada Allah, yang Allah sediakan kepada hamba-hamba yang Allah redai di syurga nanti, di akhirat nanti, sekurang-kurangnya, setidak-tidaknya tuan-puan sekalian, itu menjadi kekuatan kepada kita untuk apa? Untuk mujahadatun nafsi, untuk berjuang, struggle lagi untuk mentaati Allah dan Rasul dengan bersungguh-sungguh, ya, dengan sesungguh-sungguh hati. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Apakah buah daripada ketaatan hanya kita dapat masa dekat akhirat sahaja? Jawabnya tidak. Bahkan Allah Azza wa Jalla mengurniakan kepada hamba-hambanya yang taat na'imud dunya, kenikmatan di dunia, wal akhirah, dan kenikmatan di hari akhirat.
Bahkan di dunia lagi sahabat-sahabat sekalian, hamba-hamba yang taat kepada Allah telah Allah berikan, subhanallah, Allah berikan apa? Allah berikan ketenangan jiwa yang tidak pernah dirasakan oleh ahli syahwat. Ya, orang-orang yang selalu mengikut hawa nafsu, yang taat pada nafsu, yang taat pada perkara-perkara yang Allah tidak redha, yang Allah tidak senang dengannya, dia tidak akan pernah merasai nikmat ketenangan, kelazatan, kemanisan yang dirasakan oleh ahli-ahli ketaatan kepada Allah, ahlut ta'ah. Ini kita kena yakin saja. Ya, yakin bahawa selama mana kita ini tidak mentaati Allah dan Rasul betul-betul, selama mana kita ni masih lagi mudah-mudah saja nak ikut pujukan nafsu, mudah-mudah saja nak ikut bisikan syaitan, mudah-mudah larut dalam kelalaian dan kecuaian, maka ada lompong di sana. Apa dia? Jiwa kita tidak pernah merasakan kenikmatan, kenyamanan, ketenangan yang dirasakan oleh ahlu ta'ah, orang-orang yang mentaati Allah. Daripada ketenangan yang begitu luar biasa yang dinikmati oleh mereka. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya subhanallah, kita daripada madrasah Ramadan sampai ke hari ini dah ditarbiyah, dah membiasakan dengan pelbagai bentuk ketaatan. Ya, menjauhkan diri daripada maksiat, daripada perkara mungkar. Kita nak istiqamah tuan-puan sekalian dengan ketaatan tersebut. Ya subhanallah, ketaatan, kemudian banyak mengingati Allah, apa saja yang Allah perintahkan daripada perkara-perkara yang fardu. Kita tak banyak cerita tuan-puan sekalian. Kita yakin dan percaya Allah tidak pernah menzalimi hamba-Nya. Kita yakin dan percaya apa saja yang Allah perintahkan adalah sesuatu yang terlalu baik untuk kita. Kerana Allah itu maha baik. So kita buat dengan penuh keimanan, dengan penuh kerelaan. Subhanallah. Ya, setelah kita berusaha dengan izin Allah untuk melakukan ketaatan, ya kita selalu mengungkapkan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Aku redha Allah sebagai Tuhan, wa raditu billahi rabba wa bil islami dina, Islam sebagai cara hidup, sebagai agamaku, peganganku, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, aku redha Nabi SAW, Nabi dan Rasul. Untuk apa? Untuk menangkis. Jangan sampai dalam hati ada rasa tak redha, ada rasa penat, letih dan segala macam yang kadang-kadang ia boleh mendatangkan satu perasaan yang mungkin tak baik juga pada diri kita. Malah penat lah, letih lah, apalah, macam-macam kita ni sahabat-sahabat. Tapi kita didik hati. Didik bagaimana? Raditu billahi rabba. Aku buat ni aku suka rela ya Allah. Aku buat ni dengan rasa puas hati ya Allah. Aku buat ni dengan rasa aku redha dengan Kau ya Allah. Walaupun dalam tarbiyah, dalam mendidik tu sebenarnya paksa juga. Sebenarnya ada gak rasa malas, rasa penat dan sebagainya, tapi kita selalu rawat dan ubat dengan tadi raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Subhanallah sahabat-sahabat sekalian, kita nak pegang sangat ya nilai sebuah kehidupan yang benar-benar mentaati Allah dan Rasul, taat. Sebab tu kita kena ambil tahu apa yang Allah perintahkan, apa yang Allah larang. Bagaimana kita mampu nak menjadi hamba Allah yang taat kepada Allah kalau kita tak tahu pun apa yang Allah suruh? Kalau kita tak tahu isi kandungan Al-Quran, kalau kita tak belajar tafaqquh fid din, belajar tentang agama ni sahabat-sahabat sekalian, kemungkinan kita tak tahu sebenarnya apa yang Allah suruh, apa yang Allah larang, apa yang Allah suka, apa yang Allah tidak berkenan. Kita tak tahu. Sebab itu dengan jalan belajar, mencari ilmu, ya demi untuk menyempurnakan sebuah ketaatan tadi, InsyaAllah mudah-mudahan jalan mencari ilmu itulah ya di antara jalan yang akan diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, ya terlalu indah, terlalu tenang, terlalu nikmat ya ketika mana kita menjadi hamba Allah yang taat. Nikmat sangat sahabat-sahabat, taat. Allah suruh banyak baca Quran, ya banyakkan baca Quran. Allah suruh elakkan kelalaian, elakkan kelalaian. Allah suruh banyakkan sedekah, ya kita taat banyakkan sedekah. Allah suruh hormat dengan suami, ya kita taat hormat dengan suami. Apa sahaja yang Allah perintahkan kita sebagai hamba Allah yang terlalu rasa malu dengan Allah. Ya tak tahu bagaimana nak mensyukuri nikmat Allah yang sangat banyak kepada kita. Kita berbesar hatilah untuk melaksanakan seluruh ketaatan kepada Allah dengan rasa rela. Mohonlah daripada Allah, ya Allah jadikan aku orang ikhlas. Jadikan aku orang rasa rela. Ya, minta pada Allah halawatul iman, kemanisan iman. Jadi kita tak tersekat-sekat sahabat-sahabat sekalian. Sebab persoalan kita mudah saja.
Allah amaraka bihaza? Allah ke yang suruh ni? Kalau Allah yang suruh, ya buat saja. Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Allah tak pernah mensia-siakan ganjaran untuk orang-orang yang berbuat baik, berbuat taat. Siapa yang suruh ni? Kalau anda kata kita nak tanyalah, siapa suruh tutup aurat ni? Allah. Apa kita nak jawab? Idzan innallaha la yudhi'una. Kalau Allah yang suruh, Allah tak pernah sia-siakan. Siapa yang suruh bangun malam ni? Allah. Siapa yang suruh sedekah ni? Allah. Siapa yang suruh jaga mak ayah ni? Allah. Siapa suruh amar ma'ruf nahi munkar ni? Allah. Ya, siapa yang suruh jaga anak yatim? Macam-macam lah perintah-perintah Allah, tuan-puan. Kalau jawapannya adalah Allah, maka Allah tidak akan mensia-siakan walau sedikit pun ganjaran, pahala, kebaikan, pelindungan Allah kepada orang-orang yang berbuat baik tadi. Jadi bayangkan bagaimana, Masya Allah, Subhanallah, sebuah kehidupan yang terlalu indah, tuan-puan sekalian, yang kita nak jaga perkataan taat tadi. Ya, jaga perkataan ketaatan tadi ketika mana dipanggil hayya 'alas salah. Ya, jiwa yang taat langsung saja, tuan-puan, berhenti yang lain, kita terus solat fardu. Solat pula berjamaah. Kenapa? Sebab Allah suka dengan yang berjamaah. Ya, pahala ganjaran yang Allah lebihkan yang berjamaah. Subhanallah, tuan-puan sekalian, kita buat dalam rumah tangga kita sekarang. Ya, untuk apa? Untuk kita fastabiqul khairat, daripada hari ke hari biar nilai ketaatan kita kepada Allah bertambah. Subhanallah, tuan-puan sekalian, Allah tidak akan mensia-siakan na'imud dunya wal akhirah, sebuah kenikmatan hidup di dunia dan di akhirat yang datang insya-Allah daripada sebuah nilai ketaatan yang kita persembahkan kepada Allah dan Rasul dengan sesungguh-sungguh hati. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Ustazah mengakhirinya dengan satu peringatan yang Ustazah ambil daripada surah Al-Ahzab ayat yang ke-66. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yauma taqallabu wujuhuhum fin-nar. يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. Surah Al-Ahzab ayat 66. Yauma taqallabu wujuhuhum finnar. Pada hari yang wajah-wajah mereka dicocohkan, dibolak-balikkan di dalam api neraka. Allahu Akbar. Pada hari yang wajah-wajah mereka dibolak-balikkan di dalam api neraka, yaqulun, lalu mereka itu berteriak, lalu mereka itu berkata, ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasulah. Alangkah baiknya kalau dulu kami taat kepada Allah, kalau dulu kami taat kepada Rasul. Itu adalah raungan penyesalan yang tidak ada kesudahannya, sahabat-sahabat sekalian, penduduk neraka. Pada waktu, pada hari dibolak-balikkan, dicocohkan wajahnya dalam api neraka, itulah raungannya. Alangkah baiknya kalau dulu kami taat kepada Allah, kami taat kepada Rasul. Jadi subhanallah, sahabat-sahabat sekalian, nilai sebuah ketaatan kita nak terus garap dan garap bertingkatkan ya kepada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, supaya apa? Supaya insya-Allah kita beroleh keredaan Allah, beroleh kenikmatan kehidupan di dunia dan juga di akhirat. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, terima kasih atas perhatian yang diberikan. Semoga Allah redha kepada kita. Ustazah menjemput tuan-puan untuk melihat kepada website Madinatul Huffaz. Di sana ada beberapa infak yang boleh sama-sama kita berkongsi pahala, berkongsi kebaikan. Ya, termasuk juga ya mengajak sahabat-sahabat untuk ibadah korban yang juga diuruskan oleh Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz. Jadi insya-Allah pada website Madinatul Huffaz tuan-puan boleh tengoklah ya beberapa bentuk infak dan juga ibadah korban yang mungkin kita boleh sama-sama turut serta, insya-Allah mudah-mudahan menjadi jalan kebaikan kepada semua. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kami ahlul Quran, jadikanlah kami orang-orang mukhlasin, orang-orang yang Engkau ikhlaskan, dan jadikanlah kami ya Allah ahlul ta'ah,
orang-orang ahli-ahli ketaatan yang benar-benar mentaati kamu ya Allah, mentaati Rasulmu dengan sesungguh-sungguh hati. Amin amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuan-tuan, puan-puan yang beriman dan budiman. Iklan infak pembangunan kompleks Mahathafis Integrasi Madinatul Hufaz fasa kedua. Perhatian kepada semua peserta Mihrab Al-Quran bimbingan Ustazah Datuk Dr. Nur Hafizah binti Musa. Semua maklumat di bawah ini dikemas kini tanggal 10 Syawal 1422 Hijrah bersamaan dengan 22 Mei 2021. Kompleks Mahathafis Integrasi Madinatul Hufaz fasa kedua mulai dibina sejak tahun 2019 di sebidang tanah seluas 0.70 ekar di Gombak, Kuala Lumpur. Terdapat kelengkapan seperti kelas, surau, asrama, galeri, diwan, studio, makmal komputer, perpustakaan, bilik guru dan rumah warden. InsyaAllah, apabila fasa kedua ini telah berjaya disiapkan kelak, keseluruhan bangunan ini akan menempatkan seramai 420 orang pelajar lengkap berasrama. Pengajian di Mahathafis Integrasi Madinatul Hufaz ini bersifat integrasi, iaitu hafazan Al-Quran 30 juzuk, akademik, diniyah, kepimpinan dan co-curriculum. Menggabungkan Mahathafis Integrasi Madinatul Hufaz fasa pertama dan fasa kedua menjadikan jumlah pelajar hampir 600 orang. Madinatul Hufaz bakal menjadi Mahathafis Integrasi swasta terbesar di Kuala Lumpur, insya-Allah. Sehingga kesan ini, sejumlah 2.5 juta ringgit Malaysia masih diperlukan untuk menyiapkan keseluruhan pembangunan, pemasangan dan penyelesaian bangunan sehinggalah Madinatul Hufaz layak beroperasi dan didiami oleh pelajar. InsyaAllah, kami meletakkan misi untuk siap akhir hujung tahun ini bagi menerima pengambilan pelajar baharu sesi persekolahan tahun hadapan. Di sini, kami mewakili komuniti Mahathafis Integrasi Madinatul Hufaz ingin merakamkan ucapan jutaan terima kasih, sekalung penghargaan dan sekudus doa khas buat semua penderma serta penyumbang yang sentiasa menyalurkan bantuan ke Mahathafis Integrasi Madinatul Hufaz. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala jualah yang layak membalas kebaikan tuan-tuan dan puan-puan di dunia serta akhirat, insya-Allah. Semoga tuan-tuan dan puan-puan semua dapat terus istiqamah membantu dengan menyalurkan sumbangan berbentuk infak, sedekah, wakaf atau zakat ke Mahathafis Integrasi Madinatul Hufaz sehingga siap terbina sepenuhnya. Jumlah berbaki yang diperlukan hanya sekitar 2.5 juta ringgit Malaysia sahaja lagi. Ketahuilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian bahawa tahfiz ini bukan milik kami, tetapi Mahathafis Integrasi Madinatul Hufaz ini merupakan milik ummah dan milik tuan-tuan puan-puan semua yang menyumbang. Kami sekadar diamanahkan sahaja untuk menguruskannya semata-mata. Sekian dan terima kasih. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Salam hormat dari Ustaz Dr. Azhar bin Yaakob dan Ustazah Datuk Dr. Nur Hafizah binti Musa, pengerusi dan penasihat serta seluruh komuniti Mahathafis Integrasi Madinatul Hufaz. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggunakan
kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia.